Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Nama saya Muhammad Luqmanul Hakim bin Ahmad Nazam Pada hari ini saya akan membentangkan tajuk metodologi Al-Quran Iaitu membebaskan akal daripada paksaan dan taklid Pengenalan Membebaskan akal daripada paksaan dan taklid bermaksud Menggunakan akal fikiran secara bebas, rasional dan berbandingkan ilmu sekadar mengikut orang lain tanpa memahami kebenaran. Sebagai contoh, jika seseorang mengatakan bahawa amalan ini berasal daripada Nabi SAW, maka seseorang itu dapat menggunakan akalnya untuk berfikir sama ada perkara tersebut benar ataupun tidak. Dalam konteks Islam, akal ialah anugerah Allah yang diberikan untuk berfikir, menilai dan mencari kebenaran berdasarkan wahyu. Ini juga bermaksud bahawa seorang muslim itu tidak boleh untuk berfikir menggunakan akalnya 100% tetapi ia perlulah ber berlandaskan wahyu. Maka contoh jika seorang itu bertanya-tanya tentang kejadian manusia, maka ia tidak boleh untuk bergantung kepada teori sains semata-mata. Tetapi ia perlu merujuk kepada sumber utama iaitu Al-Quran dan hadis yang menerangkan tentang kejadian-kejadian manusia. Ialah seterusnya konsep kebebasan akal dalam Islam Kebebasan akal bukanlah bermaksud bahawa Seorang itu bebas untuk berfikir dan bebas tanpa batas Tetapi mesti berpandukan wahyu agar tidak tersesat Al-Quran menggalakkan manusia berfikir tentang ciptaan Allah sebagai bukti keesaannya Allah SWT berfirman dalam surah Al-Baqarah ayat 164 yang bermaksud Sesungguhnya pada penciptaan langit dan bumi pertukaran malam malam dan siang kapal yang berlayar di laut dengan membawa apa yang memberi manfaat kepada manusia sesungguhnya itu terdapat tanda-tanda kekuasaan Allah bagi kaum yang berakal Allah menggalakkan manusia untuk berfikir dengan melihat kepada alam sekitarnya. sebagai so, contoh jika seseorang mengata, uh, terdengar individu tersebut mengatakan bahawa pokok itu tuhan maka Seseorang uh, itu dapat berfikir menggunakan akalnya bahawa pokok itu bukanlah tuhan kerana jika pokok itu hidup tanpa air dan matahari maka tidak lama selepas itu pokok itu akan mati maka akidah seorang itu dapat terjamin jika akalnya berpandukan wahyu seterusnya larangan taklid buta Islam melarang umatnya untuk mengikut sesuatu kepercayaan atau amalan tanpa ilmu dan hujah yang benar taklid buta melemahkan akal dan menghalang manusia daripada mencari kebenaran al-Quran menegur mereka yang hanya meniru trend sini nenek moyang tanpa berfikir Allah Subhanahu Wa Ta'ala berfirman dalam surah al-an'am ayat 116 yang mafhumnya dan jika kamu menurut kebanyakan orang di bumi ini maka mereka akan menyesatkan kamu dari jalan Allah dan ini merupakan contoh taklit buta yang terdapat pada kaum terdahulu iaitu kaum Nabi Nuh yang di mana mereka menyembah patung-patung yang disembah oleh nenek moyang mereka yang mengatakan patung-patung itu adalah tuhan padahal sebenarnya patung-patung itu adalah orang-orang soleh yang dibuat patungnya supaya kesolehannya diingati oleh masyarakat Baiklah seterusnya Menyerapkan akidah yang benar berdasarkan metodologi. Bagaimana cara untuk kita uh, mencegah masyarakat supaya mereka tidak terikat dengan takib buta. Yang pertama adalah menggalakkan penggunaan akal berbandukan wahyu. Kita perlu mendorong masyarakat untuk berfikir tentang ciptaan Allah dan mengambil pengajaran daripadanya. Uh, berdasarkan surah Al-Baqarah ayat 164 Allah berfirman. Sesungguhnya pada penciptaan langit dan bumi, pertukaran malam dan siang, sesungguhnya, itu terdapat tanda-tanda kekuasaan Allah bagi kaum yang berakal. Akal digunakan untuk memahami dalil. Sebagai contoh, jika seorang itu membaca dalil tetapi dia tidak memahami dari tersebut, maka itu bukanlah maksudnya seorang itu dapat uh, menolak wahyu mentah-mentah tetapi akalnya perlulah uh, digunakan untuk memahami dalil tersebut bukan menolak wahyu yang kedua menentang taklid buta sebagai umat Islam kita perlulah mencari ilmu dan hujah sebelum berpegang pada sesuatu kepercayaan jika seseorang uh, mengajarkan amalan tertentu kepada kita maka kita perlulah menganalisis amalan tersebut adakah amalan tersebut sah ataupun tidak jika eh, supaya kita apabila kita melakukan amalan tersebut kita diredai oleh Allah kita juga perlu mengelakkan sikap ikut tradisi nenek moyang tanpa bukti sebagaimana Allah berfirman dalam surah al-baqarah ayat 170 Allah berfirman dan apabila dikatakan kepada mereka turutlah akan apa yang telah diturunkan oleh Allah mereka menjawab tidak bahkan kami hanya menurut apa yang kami dapati datuk nenek kami melakukannya Patutkah mereka menurutnya sekalipun datuk neneknya itu tidak faham sesuatu apapun tentang perkara-perkara agama Dan tidak pula mendapat petunjuk hidayah dari Allah Dan yang terakhir, membentuk keimanan berdasarkan ilmu dan kepahaman Cara akidah yang benar dapat diterapkan kepada masyarakat sejak kecil ialah Guru-guru itu Perlulah melaksanakan pendidikan Berasaskan pengajaran yang mendalam hujah yang jelas Dan perbincangan secara ilmiah Perkara ini dapat, diterap, dapat dilakukan Ketika guru-guru Mengajarkan kepada muridnya Tajuk yang berkaitan tentang Akidah Guru itu Perlulah menyampaikan ilmunya yang diajak Dengan terperinci Tanpa menyembunyikan ilmunya dan guru itu juga dapat membuka ruang pertanyaan kepada murid-muridnya tentang apa yang mereka keliru. Maka kesannya murid-murid tersebut dapat terjamin akidahnya. Apabila soalan-soalan yang ditanyakan mendapat jawapan, seseorang akan memahami sebab dan dalil di sebalik setiap kepercayaan bukan sekadar menerima secara tradisi. Baiklah kesimpulan yang dapat kita buat daripada tajuk ini ialah Islam menekankan bahawa akidah yang benar mesti dibina atas dasar ilmu, kefahaman dan keyakinan Bukan kerana fasaan atau takut buta Al-Quran mengajar manusia supaya menggunakan akal secara bebas dan rasional Dengan berpandukan wahyu untuk mengenal kebenaran Baiklah itu sahaja daripada saya Sekian, terima kasih